Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Nisa dan seperti biasa di Mingguan Amans kami membawakan anda perkembangan menarik dunia teknologi dalam dan luar negara sepanjang minggu ini. Berita minggu ini dimulakan dengan pelancaran beberapa peranti baru daripada LG, antaranya LG Stylus 3 yang membawakan skrin bersaiz 5.7 inci dan sistem operasi Android 7.0 Nougat. Mereka juga turut melancarkan telefon pintar siri K2017 menerusi LG K10, K8, K4 dan K3 2017 untuk kegunaan harian dengan penawaran spesifikasi menarik. Huawei dilihat telah mula menawarkan Huawei Mate 9 Pro dengan memori 6GB RAM bersama storan dalaman 128GB pada harga RM3,399. Pihak HTC pula telah menawarkan HTC Desire 10 Pro di Malaysia dengan harga RM1,699 sementara menawarkan HTC One A9s pada harga RM1,159. Pihak HP Malaysia telah membawakan HP Spectre X360 baru dengan rekaan yang lebih kompak pada harga bermula RM4,999. Ia kini dikuasakan dengan chip Intel generasi ke-7 Kaby Lake selain membawakan dua port sambungan baru berasaskan USB Type-C. Minggu ini pihak Facebook telah memperkenalkan sokongan panggilan video berkumpulan pada Messenger yang membolehkan pengguna berhubung sehingga 6 orang rakan. Mereka juga telah memperkenalkan live audio dengan kebolehan seumpama Facebook Live namun menggunakan audio secara sepenuhnya. Pihak Instagram pula telah menawarkan beberapa fungsi baru pada stories yang kini menyokong stickers dan rakaman video bebas tangan tanpa perlu menekan untuk seketika waktu seperti sebelum ini. Pihak Spotify pula telah menawarkan aplikasi mereka untuk Samsung Gear S2 dan S3 untuk memudahkan pengguna mengakses playlist dan lagu kegemaran mereka terus melalui jam tangan pintar tersebut. Di Malaysia, pihak Celcom telah mengemaskini pelan prabaya aspek mereka menerusi No Kelentong dengan kuota data yang tidak dibahagi. Ia menawarkan kuota 5GB pada harga langganan RM30 sementara 10GB pula ditawarkan pada harga langganan RM50 sebulan. Sebagai jawapan kepada penawaran Celcom, U Mobile telah mengemaskini penawaran data untuk kesemua pelan UMI mereka yang kini meningkat sebanyak 3 kali ganda. Selain itu, U Mobile juga telah mula menyokong pembayaran melalui bil telekomunikasi di Play Store bagi memudahkan pembayaran tanpa perlu penggunaan kad kredit. Minggu ini juga turut menyaksikan penawaran Steam Sales untuk musim sejuk bermula dengan potongan harga menarik untuk permainan yang mana bakal berakhir pada 3 Januari nanti. Bagi penggemar permainan PlayStation, anda kini boleh mendapatkan kad prabayar PlayStation Network melalui rangkaian 7-Eleven di seluruh Malaysia pada harga antara RM100 hingga RM250. Sebelum menutup tiram mingguan Amaz minggu ini, pihak Rovio telah memperkenalkan Angry Birds Blast di Android dan iOS yang kini menawarkan corak permainan seumpama Candy Crush. Bagi peminat Pokemon Go, anda kini boleh menggunakan Apple Watch untuk memudahkan lagi pengumpulan barang di Pokestop selain mengira jarak perjalanan untuk menetaskan telur Pokemon. Sekarang kemari ringkas daripada kami di Amaz. Jangan lupa layari laman amaz.my untuk pelbagai lagi berita lanjut dan artikel menarik. Saya Nisa untuk Amaz. Yosh!